Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Okey, yang pertama saya terlebih dahulu mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakan-rakan media yang sudi menyertai operasi kita pada malam ini. Saya ingin maklumkan bahawa pada hari ini 7 Jun 2021 satu operasi bersepadu telah dilancarkan oleh Jabatan Immigration Malaysia bersama dengan agensi-agensi yang lain, iaitu Polis Diraja Malaysia, PDRM, Jabatan Pendaftaran Negara, Jabatan Tenaga Kerja, APM, Agensi Angkatan Pertahanan Awam, dengan jumlah tempatan semua pegawai-pegawai daripada Immigration dan agensi-agensi yang membantu ialah seramai 168 orang. Pada malam ini kami telah memeriksa ataupun kami telah menyerbu sebuah penempatan pekerja asing yang tersembunyi daripada pandangan mata kasar. Bermakna kalau kita melalui jalan-jalan utama di sekitar Cyberjaya ini, kita tidak akan dapat melihat penempatan ini. Di dalam operasi ini seramai 202 orang telah diperiksa sebentar tadi oleh pegawai-pegawai Immigration dengan dibantu oleh pegawai daripada agensi-agensi lain. Daripada jumlah 202 ini, mereka yang dibebaskan kerana didapati mempunyai dokumen dan sah ialah seramai 46 orang. Sementara yang ditahan dan akan dibawa ke pusat saringan Immigration ialah seramai 156 orang. Mereka ini terdiri daripada rakyat Indonesia seramai 42 orang, Bangladesh 62, Nepal 20 orang, Myanmar 29, Pakistan, India satu setiap seorang. Dan daripada jumlah 156 ini, lelaki berjumlah 144 dan wanita 12 orang. Saya ingin memaklumkan bahawa semasa operasi ini dilaksanakan, terdapat di kalangan warga asing ini yang bertindak ganas. Kita perhatikan tadi ada yang menjerit, ada yang cuba melarikan diri melalui bumbung dan ada yang cuba bersembunyi di dalam kawasan-kawasan semak. Dan semasa pemeriksaan dilakukan, terdapat di kalangan mereka ini yang sedang bermain kad, disyaki berjudi dan sedang minum-minum di sebuah tempat yang dijadikan sebagai tempat mereka berkumpul, kedai kopi ataupun kantin. Dan semasa pemeriksaan ini juga tidak ada langsung pematuhan kepada SOP COVID-19 yang diamalkan oleh pekerja-pekerja warga negara asing ini. Dan apa yang ingin saya tekankan di sini ialah seperti mana yang dilihat oleh pihak media sebentar tadi. Kita lihat di belakang sana keadaan kediaman ini begitu teruk sekali. Keadaannya amat kotor, tanpa sistem kumbahan dan perparitan. Kita lihat air mengalir keluar daripada tandas, mengalir ke tempat kediaman. Elektrik disambung dengan cara yang tidak sah dan bekalan air juga diperolehi secara sambungan yang tidak sah. Mereka mandi, mereka makan dan mereka tidur di dalam satu tempat yang amat kotor, yang mana tempat ini berpotensi besar untuk menjadi tempat merebaknya COVID-19. Sebab itu kalau kita merujuk pada laporan Ketua Pengarah Kesihatan kita setiap hari, dilaporkan bahawa kluster yang paling tinggi ialah di tempat kerja. Dan kami percaya ini ialah salah satu daripada punca, iaitu tempat kediaman pekerja yang amat tidak sesuai. Dan sebab itu dalam operasi pada malam ini, Immigration turut membawa Jabatan Tenaga Kerja. Mereka akan membuat tindakan susulan selepas ini kerana keadaan kediaman ini bercanggah atau langsung tidak mematuhi Akta 446
di bawah Kementerian Sumber Manusia. Saya juga ingin memaklumkan bahawa walaupun sekarang ini PKP atau lockdown sedang dilaksanakan, Immigration akan melaksanakan operasi untuk memastikan bahawa parti ini tidak mengambil kesempatan yang pertama untuk bergerak ke sana sini dalam suasana di mana perintah pergerakan ini sedang dilaksanakan. Ini adalah masa yang sangat sesuai untuk kami menahan parti yang tidak ada penaja ataupun sponsor, seperti mana yang ditekankan oleh Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri semalam. Bagi pekerja-pekerja asing yang mempunyai dokumen ataupun golongan pelarian yang mempunyai kad UNSR, mereka ini tidak akan ditahan. Saya ingin jelaskan sekali lagi bahawa operasi ini bertujuan untuk menahan hanya pendatang asing tanpa izin yang tidak mempunyai pekerjaan, tidak mempunyai majikan, dan kita pun tidak tahu apa sebenarnya kegiatan yang mereka jalankan di negara kita ini. Kalau kita lihat pada laporan oleh agensi keselamatan yang lain seperti PDRM, setiap minggu ada tangkapan dibuat warga asing yang melibatkan diri dalam kegiatan-kegiatan yang tidak bermoral dan juga kegiatan-kegiatan perjudian online. Jadi mereka inilah sebahagian daripada parti yang dimasukkan dan tidak mempunyai sponsor ataupun majikan. Dan saya juga ingin memberi sedikit ulasan di mana di dalam social media banyak dibangkitkan bahawa Immigration hanya menangkap pekerja tetapi tidak melakukan tangkapan dan pendakwaan ke atas majikan. Saya ingin kongsikan pada tahun 2019 sejumlah 1,052 orang majikan telah didakwa dan jumlah denda yang dikutip ialah RM19,327,900. Sementara bagi tahun 2020 dalam tempoh COVID juga, seramai 509 majikan telah didakwa dengan jumlah denda yang dikenakan oleh mahkamah berjumlah RM10,456,600. Dan bagi tahun 2021 ini sehingga bulan Mei, seramai 130 majikan telah pun didakwa dengan jumlah denda yang dikenakan RM3.2 juta. Jadi bagi tempoh 3 tahun ini, seramai 1,701 majikan telah didakwa di mahkamah dan jumlah denda yang telah dikutip ialah RM33,073,500. Jadi saya harap penjelasan ini akan menjawab dakwaan-dakwaan yang mengatakan bahawa Immigration tidak menahan majikan, tidak mendakwa. Sebenarnya dakwaan itu adalah tidak tepat. Terima kasih. Ada soalan? Nak kepada masyarakat yang ada ni kan. Jadi kita dapat dengan ini merupakan perkampung kecil orang, perkampung harap lah. Kami syak tempat ini telah wujud antara 4 ke 5 tahun berdasarkan kepada keadaan kediaman dan juga keadaan sistem perparitan itu, okay. Dan tempat mereka mandi bila air mereka dibina konkrit, dan ini menunjukkan bahawa ia telah terwujud untuk satu tempoh yang agak lama. Berapa tangkapan lingkungan umum mereka? Tangkapan kesemuanya dewasa. Saya anggarkan berumur antara 23 ke 50 tahun. Dan terdapat juga warga Rohingya yang memegang kad UNSR dan mereka ini kami bebaskan. Satu keluarga, selama 4 orang. Jadi itu yang mana semua yang ditangkap akan dibawa di mana tu? Yang mereka akan dibawa balik ke Dewan di HQ Immigration di Putrajaya. Di sana akan dibuat saringan dokumen sekali lagi. Bagi mereka yang berdakwa mempunyai majikan, Immigration akan menelpon, akan membuat panggilan kepada majikan ini untuk datang dengan membawa dokumen. Bagi mereka yang tidak mempunyai majikan dan tidak dapat mengemukakan sebarang bukti dokumen, saringan kesihatan oleh pejabat kesihatan daerah Putrajaya akan dibuat, ujian RTK,
dan kemudian akan dibawa ke depo immigration di Semenyih untuk siasatan, pendakwaan dan akhirnya mereka ini semua akan dihantar pulang. Untuk berapa lama disediakan jadi untuk operasi? Telah di tempat ini telah dikesan oleh immigration lebih kurang 3 bulan yang lalu. Kalau masih ingat, 3 bulan lepas kita menyerbu satu perkampungan setinggan di Pucuk. Dan ketika itu kami sedar bahawa terdapat satu penempatan pekerja asing di sini. Itu ada tak selain dewasa kanak-kanak UN, pemegang UNHCR? Ya, ada. Dan mereka ini dibebaskan bersama keluarga. Okay, terima kasih tu. Terima kasih semua. Selamat malam. Terima kasih. Thank you.